Terima kasih Dato' Speaker. Saya terima baik pindaan akta profesyen undang-undang dan akan mengatakan syabas kepada menteri daripada Perdana Menteri kerana cara isu liberalisasikan satu perkhidmatan dikendalikan. Di sini kita tengok kita sendiri bawa beberapa pindahan dalam sistem pengawasan perundangan kita. Dan ini juga dibawa selepas kita bincang dengan peguam-peguam kita. Saya rasa ada beberapa mesyuarat dengan Bar Council di mana isu-isu ini dibincang. Dan apakah sektor di dalam perundangan yang akan dibuka untuk peguam daripada luar negara ini dibincang oleh kita sendiri. Dan lepas tu kita bawa ini undang dan sebahagian daripada sektor perkhidmatan ini dibuka. Sistem kaedah ini saya mengalu-alukan. Dan ini jika kita banding dengan kaedah yang dipakai dalam perundingan TPPA di mana satu sektor seluruhnya dibuka 100% kepada peguam-peguam atau bukan daripada profesional daripada luar negara, kaedah dia begitu berbeza. Macam untuk perakaunan, untuk insurance, untuk sektor kesihatan, untuk sektor secretarial services. Apa yang dipohon oleh Amerika Syarikat dalam TPPA ialah semua sektor ini dibuka serta-merta 100% dan firma-firma daripada Amerika, daripada Australia boleh masuk dan kendalikan dan buat bisnes secara undang. Dan bila kita sign TPPA ini, katakan satu firma accountant American buat apa-apa kerja accounting di Malaysia dan kita cuba sekat dia boleh bawa kita ke mahkamah antarabangsa katakan ini bukan national treatment. Jadi kaedah yang dipakai dalam kes ini, dalam kes rang undang-undang untuk peguaman ini, satu kaedah yang begitu baik kerana ini kita sendiri initiate selepas kita bincang secara dalam dengan sektor itu dan ini dibawa oleh akta undang-undang dalam negeri. So kita buat undang-undang ini, jika kita nak tukar undang-undang ini masa depan, kita katakan kita sudah buka terlebih, kita boleh buat pindahan pada undang-undang ini dan buat perubahan dalam kelonggaran yang diwujudkan oleh undang-undang ini. Tapi TPPA sekali kita sign itu kontrak dengan Amerika Syarikat dan dengan 10 lagi negara, tak boleh drawback, tak boleh pindah balik, tak boleh kurangkan, tak boleh sekat, tak boleh ubah suai. So saya I accept lah, saya terima baik, saya katakan syabas, inilah caranya kita nak liberalisasikan, inilah caranya on our own steam, at our own pace, dengan kita bincang dengan sektor-sektor kita. Dan saya harap ada orang daripada MITI di sini tolonglah belajar daripada example ini ya. Ini sangat cara baik. Liberalisasi ya, kita kena buat. Tapi macam mana? Bukan at the point of a gun katakan you kena sign. Ya. So ini saya ingat, saya haraplah MITI, especially MITI ya, tolong belajar daripada Jabatan Perdana Menteri dan juga Jabatan Perdana Menteri tolong nasihat MITI. Apakah caranya kita kena kendalikan ini? Saya pohon sokong. Ya. Yeah. Minta penjelasan. Okay, sebelum itu, penjelasan. Terima kasih, Tuan Ketua. Saya berfikir lain daripada apa yang dibangkitkan oleh Sungai Siput tadi, tapi apabila beliau memberi penjelasan, saya agak tertarik. Dalam penjelasan Menteri semasa membentangkan rang undang-undang ini tadi, beliau mengatakan bahawa pindahan ini dibawa ekoran daripada kedudukan Malaysia sebagai penanda tangan dalam General Agreement for Trade Services WTO. Ini berlaku dalam tahun 2006 ke ya. Artinya kalau begitu agak sudah lama, sudah 7-8 tahun baru kita membuat pindaan ini. Mengapa kita mengambil masa begitu lama untuk membuat pindaan sedangkan kita sudah commit kepada GATS ini beberapa tahun yang lalu. Jadi bila dikaitkan dengan TPPA, maka saya ingin meminta pandangan daripada Sungai Siput. Adakah pindaan ini sebenarnya dibuat untuk persediaan kita
menandatangani TPPA supaya kita berada dalam keadaan yang lebih selamat seperti yang disebut oleh Sungai Siput. Tapi kalau itu tujuannya, saya rasa kita memerlukan suatu pindaan yang lebih kuat, lebih boleh meletakkan kedudukan kita lebih selamat apabila TPPA ditandatangani, tidak sekadar pindaan yang agak saya rasa tidak cukup kuat, ya, kerana ada perkaranya yang memberikan kelonggaran. Contohnya, kalau peguam asing ini melibatkan diri dalam perkara yang melibatkan isu guaman, tidak boleh menyentuh undang-undang Malaysia contohnya. Tetapi kalau boleh dijustifikasikan tidak melibatkan fee, dia boleh melibatkan diri. Saya rasa ini agak longgar. Ya, kalau kita tidak mahu mereka menyentuh undang-undang Malaysia, mereka tidak boleh menyentuh, fee or without fee. Ya, itu yang saya nak mohon pandangan daripada Sungai Siput. Terima kasih Kuala Krai. Ya. Okey, saya rasa ini bukan dibawa oleh kerana, okey, mungkin dia ada berkaitan. Kerana saya difahamkan oleh kawan-kawan saya di Bar Council bahawa mereka telah minta kepada MITI untuk dipanggil call out legal profession daripada TPPA. Jadi you jangan ikut rentak mereka, jangan ikut dia punya pace untuk kita open up kita punya legal services. So untuk itu, apa yang mereka telah bincang ialah macam itu bread and butter cases, macam accident lah, divorce ke, house buying semua, kita jangan bagi peguam dari luar negara masuk campur tangan itu. Tapi untuk macam ini, arbitration, di mana ada discussion, ada antara pihak-pihak besar, firma-firma multinational semua, dia katakan itu kita boleh buka dengan syarat-syarat macam ini. So ini adalah satu usaha oleh Bar Council untuk respon kepada TPPA. Kena pressure daripada luar ialah buka seluruhnya. Ada baik untuk liberalisasikan, bagi firma-firma lain daripada Amerika juga, buka dia punya sekatan, masuk sini dia boleh buat apa juga dia mahu. Dengan undang-undang di belakang dia. Lepas kita sign macam itu, dia boleh buat apa-apa pun. Dia boleh buat divorce case, dia boleh buat house conveyancing, dia boleh buat semua. Dan kita tak boleh sekat dia. Tapi Bar Council telah berunding dengan kerajaan, katakan kawal. Jangan bagi dia buka sistem guaman dalam TPPA, itu disimpan di luar TPPA, tapi kita buka secara berperingkat. Saya rasa ini Kuala Krai, ini saya ingat beberapa fakta sini. Satu ialah ada perundingan antara kerajaan kita dengan profesional yang terlibat, satu. Yang kedua, kita buka secara berperingkat. What we ready, kita buka dulu. Yang ketiga, kita yang buka, bukan dipaksa oleh satu perjanjian. So jika kita buka, kita boleh tutup balik juga. Ya, so ini semua kaedah yang cantik. Kenapa ini tidak boleh dipakai untuk semua-semua sektor lain dalam perkhidmatan? Sekarang apa yang dipohon oleh Amerika Syarikat dalam TPPA ialah buka segalanya, open up fully, 100%, no entry. So saya ingat cara kita kendalikan ini bijak. Bijak. Kita kena pakai kaedah yang sama untuk semua sektor. So saya rasa I terima pindahan ini dan pendekatan yang dipakai dalam pindahan ini. Dan saya pohonlah kerajaan pakai pendekatan yang sama dalam semua sektor juga. Step by step, peringkat, on our own steam, di mana kita boleh tarik balik dan dengan adakan perbincangan dengan tiap sektor. Terima kasih.